memang hard kau lah dia cakap. Okey. So nak tengoklah. Nak tengoklah apa yang kita boleh buat lah. Apa feeling dia? Ha. Corner macam mana? Tak tahu. Ya. Start. Tak ada lah sesak betul kan. Tapi yang benda yang first P tadi tu, ha, bawah slow lepas tu sesatlah. Sesatlah. Sesatlah tak mana-mana pergi kan. Ha. Masuk highway KL lah. Tapi dekat situ handling bad lah. Ya, yeah. Backing pun kereta ke arah pun backing pun kejap je lah. Ha. Best lah. Confident ada? Confident? Ada. Lepas tu bila second time tu, aku sesar betul-betul. Ha. Ha. Dekat corner tu, kan jalan tu besar sikit kan? Ha. Ha. Ada rasa light lah. Senang lah. Senang sangat lah. Ha. Perubahan mutasi lah. Corner dia. Sesar betul-betul pun. Boleh? Boleh. Okay. Nak tahu apa dia punya ni? Okay.